Malaysia gagal capai matlamat pembangunan mampan Agenda 2030 dan Sustainable Development Goals SDG atau Matlamat Pembangunan Mampan diterima pakai oleh semua negara anggota Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pada 2015 termasuk Malaysia. SDG menerangkan agenda universal yang terpakai dan mesti dilaksanakan oleh semua negara. SDG menampilkan 17 matlamat dan 169 sasaran yang meneruskan matlamat bagi mencapai agenda 2030 untuk kestabilan dalam 3 dimensi pembangunan mampan iaitu sosial, ekonomi dan alam sekitar. Agenda 2030 ialah komitmen global ke arah pembangunan yang lebih mampan, berdaya tahan dan inklusif. Rangka kerja penunjuk global yang diterima pakai oleh Perhimpunan Agung Pertubuhan PBB terdiri daripada 244 penunjuk global. Rangka kerja penunjuk telah disemak pada 2019 dan dibentangkan kepada Suruhan Jaya Perangkaan PBB, UNSC ke-51 pada Mac 2020. Pada masa ini terdapat 2 147 menunjuk SDG yang dipersetujui dan diterima pakai untuk pemantauan agenda 2030. Metrik dan data yang kukuh adalah penting untuk menjadikan SDG sebagai alat praktikal untuk menyelesaikan masalah menerusi tiga pendekatan iaitu pertama menggerakkan kerajaan, ahli akademik, masyarakat sivil dan perniagaan. Kedua, menyediakan kad laporan untuk mengesan kemajuan dan memastikan accountability. Dan ketiga, berfungsi sebagai alat pengurusan untuk transformasi yang diperlukan untuk mencapai SDG menjelang 2030. Di manakah Malaysia dalam pencapaian matlamat pembangunan mampan yang diimpikan ini? Berdasarkan Sustainable Development Report 2022 yang dikeluarkan oleh PBB menunjukkan indeks SDG 2022 didahului oleh tiga negara Nordik iaitu Finland, Denmark, dan Sweden. Selain itu kesemua 10 negara teratas adalah negara Eropah. Laporan SDG 2022 menyatakan penilaian prestasi pada tahun 2021. Pada tahun itu Malaysia berada di tangga ke-72 daripada 163 negara. Ranking ini menunjukkan Malaysia telah jatuh daripada tangga ke-68 yang dicapai pada tahun sebelumnya. Pada tahun 2020 pula, ranking SDG menunjukkan Malaysia berada di tangga ke-60, iaitu 12 tangga di atas daripada yang kita lihat hari ini. Harus diingat tahun 2020 ialah penilaian prestasi negara pada tahun 2019 iaitu ketika ditadbir oleh Pakatan Harapan. Maknanya sejak 3 tahun yang lalu prestasi Malaysia dalam pencapaian matlamat pembangunan mampan semakin merosot bukan semakin baik. Kesemua negara tersebut juga berhadapan dengan cabaran COVID-19 dan kesan daripada perang Ukraine Rusia. Namun mereka berjaya mempertahankan pencapaian SDG kerana negara-negara tersebut juga tersenarai teratas dalam indeks persepsi rasuah atau Corruption Perception Index CPI yang diterbitkan oleh Transparency International 2022. Finland dan Denmark mendapat skor CPI 88 per 100 dan berada di tangga pertama daripada 180 negara. Sementara itu, Sweden mendapat skor 85 per 100 dan berada di tangga keempat. Dalam indeks persepsi rasuah, Malaysia hanya memperoleh skor 48 per 100 dan tenggelam di tangga ke-62. Dalam tiga dimensi pembangunan mampan yang kerajaan pasti sedar iaitu sosial, ekonomi dan alam sekitar tidak nampak di mana Malaysia cemerlang melihat kepada kenaikan kos sara hidup yang tidak selari dengan pendapatan isi rumah serta inflasi yang meningkat jelas menunjukkan kegagalan strategi sosial dan ekonomi kerajaan ditambah pula kini kita berhadapan dengan aktiviti pembalakan yang cuba dinafikan oleh pihak yang berkuasa walaupun dapatan daripada pencerapan oleh satelit menunjukkan sebaliknya mustahil kerajaan tidak tahu bahawa prestasi Malaysia dalam pencapaian matlamat pembangunan mampan merosot tahun demi tahun selain indeks persepsi rasuah yang turut menjunam Cuma iltizam politik pihak kerajaan untuk mencapainya pada 2030 kalah dalam persaingan mendapatkan kuasa dan ganimah. Cadangan supaya pemimpin kerajaan berkorban sedikit ganimah demi menunjukkan empati kepada rakyat menerusi potongan gaji dan elam mereka. Itu pun mereka enggan. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jump Channel, moving forward, sharing a new experience.